Seterusnya kita ikuti lita langsung dari RTM Sabah kita bersama Jovina Jimla Jim. Lajim. Silakan. Nazri, terima kasih. Salam sejahtera. Kempen imunisasi polio secara besar-besaran mula digerakkan dengan memilih lokasi berisiko untuk memastikan Sabah bebas daripada penularan penyakit tersebut. Kempen yang dilaksana secara berfasa itu menyesarkan kanak-kanak bawah 5 tahun untuk diberi imunisasi polio secara oral. Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah Datuk Frenkie pun Ming Foon teruk mengingatkan ibu bapa agar sentiasa peka dengan kesihatan anak masing-masing serta memastikan anak diberikan imunisasi yang lengkap berdasarkan jadual diberikan Kementerian Kesihatan. Today, we further increase lah the knowledge and education to the people who are not aware of the seriousness of this disease called polio. Certain people still unaware of the danger that this polio disease can pose to the children of five years and below. Beliau berkata demikian pada media selepas melancarkan kempen imunisasi polio Sabah di Dewan Teleport Ria Tuaran. Sementara itu, penduduk menyambut baik langkah Kementerian memastikan polio tidak merebak. Sangat okey lah, sebab ini kan untuk kesihatan anak-anak. Jadi apa-apa yang kerajaan apa ni Kementerian Kesihatan sarankan kita ikut sejalah yang terbaik untuk anak-anak. Sangat bagus, sangat baik. Um, nampaknya sambutan pun menggalakkan tu ramai orang. Mungkin orang kurang uh, pengetahuan, kurang pendedahan terhadap kenapa vaksin ini sangat perlu sangat pentinglah apatah lagi penyakit macam ni kan yang tiada ubat seramai 1500 kanak-kanak bawah 5 tahun mendapat imunisasi secara oral yang dikendalikan Jabatan Kesihatan Negeri Sabah dalam kempen ini Sabah komited menurunkan kadar kemiskinan ke paras kurang daripada 1% dengan berusaha membantu golongan miskin dan miskin tegar keluar daripada belenggu kemiskinan. Menerusi Belanjawan 2020, RM309.73 juta ringgit diperuntukkan bagi pelbagai program yang menjurus kepada penjanaan pendapatan dan pengurangan insiden kemiskinan. Sejajar strategi belanjawan, Menteri Pelajaran dan Inovasi Datu Dr. Yusuf Yaku berkata, kerajaan negeri juga memberi perhatian serius kepada usaha mengurangkan jurang ketaksamaan sosioekonomi yang masih wujud. Katanya kerajaan akan terus melaksana pelbagai program kebajikan dan pembangunan sosioekonomi berpaksikan rakyat dan bersasar terhadap penduduk miskin dan termiskin dalam senarai sistem ekasi. Bagi tujuan tersebut, sejumlah 518.42 juta ringgit diagih untuk program peningkatan kebajikan dan kesejahteraan rakyat di Sabah di bawah pelbagai kementerian. Beliau berkata demikian dalam majlis penyerahan projek Baiti Janati, Tenaga Nasional Berhad dan Sabah Electricity Sendiran Berhad 2019 di Kampung Ulu Sipitang, Sipitang. Mengenai majlis ini, Datuk Dr. Yusuf berharap lebih banyak pihak tampil memberi sumbangan seumpama. Sumbangan ini uh, memang begitu bermakna kepada yang mendapat uh, sumbangan iaitu saudara Samsun bin Tiga. Kita juga merayu uh, kepada syarikat-syarikat uh, besar seperti JLC dan juga syarikat-syarikat yang di bawah uh, bursa untuk memberi derma. Sementara itu, penerima bantuan Samsom 3 yang tergolong dalam senarai ikasi gembira dengan bantuan ini. Saya mengucapkan syukur dan terima kasihlah kepada yang memberi bantuan ini, kepada TNB dan SSB juga, lah. semua semua yang terlibat. Saya rasa, bersyukur lah dengan mendapat sebuah rumah yang selesa. Ah, yang selesa lah. Memang kediaman ini cukup baik lah untuk kami. Memang selesa lah. Ya, bersyukur sangat. -sangat. Sebelum ni keadaan tu memang apa tu susah cakap lah kan yang sekarang ni yang ada sekarang ni memang syukur lah bagus sangat Rumah yang dibina sejak Oktober lalu melibatkan peruntukan berjumlah RM50,000. TNB memperuntukkan enam rumah masing-masing, tiga bagi program Baiti Janati dan projek Mesra Rakyat dengan nilai keseluruhan RM300,000. Sabah menyambut baik peruntukan 20 juta ringgit bagi pembinaan rumah nelayan menerusi projek penempatan semula nelayan PSN tahun depan. Projek tersebut akan melibatkan 300 nelayan yang layak di negeri ini dengan kos pembinaan 54 ribu ringgit bagi seunit rumah. Menurut Pembantu Menteri Pertanian dan Industri Makanan Dr. Daud Yusuf, peruntukan tersebut amat dinanti-nantikan nelayan di Sabah yang tidak mempunyai rumah sendiri. Katanya kumpulan sesar telah pun dikenal pasti dan peruntukan tersebut hanya diberikan kepada nelayan yang layak. Saya mintalah kepada pihak-pihak yang berkenaan ini supaya mereka betul-betul apa -betul ini melihat keperluan tersebut dan, dan kita minta supaya bantuan ini sampai kepada akar umbi yang betul-betul memerlukan Beliau ditemui pemberita RTM selepas merasmikan program bimbingan Fardu Ain Surau Al-Amin Kampung Kuala Lumagar, Bongawan di Bongawan. Baru-baru ini pengurusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM, Muhammad Faiz Fazil memaklumkan 60 juta ringgit diperuntukkan kepada tiga negeri iaitu Sabah, Terengganu dan Wilayah Persekutuan Labuan bagi pembinaan rumah nelayan tahun depan. Mengenai pilihan raya kecil PRK Parlimen Kimanis yang akan berlangsung bulan depan, Dr. Daud yang juga anggota Dewan Undangan Negeri Bungawan berkata, Parti Warisan Sabah sudah bersedia menghadapi PRK yang disifatkan sengit itu dengan harapan undi majoriti lebih baik berbanding sebelum ini. Bahagian Zakat dan Fitrah Majlis Ugama Islam Sabah Muiz is berjaya mengutip 84 juta ringgit nilai zakat sepanjang tempoh 11 bulan tahun ini. Daripada jumlah itu, lebih 64 juta ringgit adalah hasil kutipan zakat harta melibatkan zakat pendapatan, pengajian, simpan, emas dan perak, pertanian serta penternakan, manakala selebihnya melibatkan kutipan zakat fitrah. Menurut penolong setiausaha kanan pungutan Pusat Zakat Negeri Sabah Wan Muhammad Zaki Wan Yakub, kutipan zakat harta tahun ini turut mencatat peningkatan sebanyak 12% manakala kutipan zakat fitrah meningkat 5%. Peningkatan tersebut didorong kesedaran umat Islam mengenai kepentingan bayaran zakat selain pelbagai program promosi dan kempen bayaran zakat anjuran Pusat Zakat Negeri Sabah. Majlis Islam Sabah melalui bahagian zakat dan fitrah telah mempelbagaikan lagi saluran antaranya kita telah mewujudkan pembayaran melalui online banking kita juga telah melantik Pos Malaysia berhad sebagai ejen kutipan rasmi di semua kaunter pejabat pos di seluruh Sabah dan yang terbaru memperkenalkan aplikasi Snap and Pay. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM dalam program penggalakan pembayaran zakat Pusat Zakat Negeri Sabah di Kota Kinabalu. Wan Muhammad Zaki berkata dalam usaha memudahkan umat Islam membayar zakat sebelum akhir tahun ini, semua kaunter pembayaran zakat di enam cawangan pusat zakat Negeri Sabah, masing-masing di Kota Kinabalu, Kota Marudu, Sandakan, Tawau, Beaufort dan Keningau akan beroperasi bermula 9 pagi hingga 3 petang pada setiap Sabtu dan Ahad minggu ini. Pelbagai pihak termasuk badan bukan kerajaan NGO di minta tampil menyumbang bantuan kepada penduduk kampung Sembulan Baru Kota Kinabalu yang terjejas kebakaran semalam. Menurut pengarah Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Zon Sabah, Haji Samin Ongki, penduduk terbabit yang kini tinggal sehelai sepinggang berikutan insiden kebakaran itu amat memerlukan bantuan khususnya makanan kering dan pakaian. Semua pihak tampil lah, jabatan, agensi kerajaan, NGO, kita kurangkan sedikit kerana birokrasi dan kita segeralah tampil untuk membantu. Kita tidak mampu untuk mengganti rumah mereka yang sudah musnah, tetapi kehadiran kita sekurang-kurangnya menandakan benarlah Islam itu agama rahmah dan berkasih sayang itu memang amalan kita. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis penyerahan sumbangan wang tunai kepada 103 penduduk kampung Sembulan Baru yang terjejas kebakaran di Dewan Sembulan Kota Kinabalu. Sumbangan disampaikan Mufti Negeri Sabah, Datuk Haji Bungsu Aziz Jaafar. Terdahulu Datuk Haji Bungsu berkata pejabat Mufti Negeri akan membantu menentukan arah kiblat di Dewan Sembulan untuk memudahkan penduduk terjejas dan anggota petugas melaksana ibadah dengan sempurna Sabah menerusi syarikat berkaitan kerajaan GLC milik Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sabah Setco iaitu Tetap Perkasa Sendian Berhad kini meneroka bidang baharu untuk mempertingkat kualiti produk pertanian negeri ini termasuk mengadakan kerjasama bagi pembangunan bekalan bahan mentah serta kapasiti pengeluaran pembekalan baja organik Bercakap kepada media selepas menyaksikan majlis menandatangani memorandum persefahaman antara tetap perkasa Sendirian Berhad dengan Jugra Argro Crystal di Kota Kinabalu, pengurusi tetap perkasa Sendirian Berhad, Datuk Haji Abdillah Haji Hamid berkata, Perjanjian tiga tahun itu akan membolehkan pihaknya mengedarkan baja organik yang dihasilkan di semenanjung itu untuk kegunaan petani di negeri ini. Saya ingat sasaran itu memang ladang-ladang sawit. Tapi macam JLC-JLC ini, Eno In Corporation, SLDB, Sawit Kinabalu dan banyak lagi. Banyak lagi ladang-ladang bentawa wawasan, kita we will approach them. Pasal barangkali mereka menggunakan jenis baja yang berlainan dengan ini. This is organic fertilizer. Menurut beliau, baja organik berkenaan dapat membantu menyuburkan tanah lama terbiar dan dapat meningkatkan kualiti penanaman kelapa sawit dan sayur-sayuran. Ini kerana baja tersebut menggabungkan tiga elemen penting iaitu pemulihan tanah, pembekalan nutrien kepada tanaman dan penggunaan mikroorganisma mikrob berfaedah untuk mengekalkan kesuburan tanah pada tahap terbaik. Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Kinabalu telah menerima lebih 4,000 penyertaan bagi program KK Corps Night Run 2020 yang julung kali akan diadakan pada 4 Januari tahun depan. Program itu masih terbuka kepada orang ramai yang mendaftar secara walk-in pada hari acara yang akan diadakan mulai 7.30 malam di Stadium Likas. Menurut Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, SCP Habibie Majinji, larian tersebut akan melibatkan kategori kompetitif sejauh 10km dan fun run sejauh 5 dan 7km melibatkan laluan dari Stadium Likas bulatan Masjid Bandaraya Kota Kinabalu ke pusat pentadbiran negeri Sabah. Sambutan daripada masyarakat setempat khasnya di Kota Kinabalu dan di luar Sabah pun saya difahamkan ada yang mendaftar sehingga daripada Tanah Semenanjung yang mana pendaftaran sekarang sudah mencapai 4,000 peserta. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menyertai program senam robik IPD Kota Kinabalu di Kota Kinabalu bertepatan moto polis dan rakyat berpisah tiada KK Cops Night Run 2020 yang antara lain bertujuan mengeratkan hubungan kerjasama antara polis dengan orang awam serta menjadi program kesedaran pencegahan jenayah turut akan dimeriahkan dengan konsert daripada artis tanah air. Para peserta juga akan diberi baju dan sijil serta menerima pingat eksklusif berbentuk gari. Baik saudara sekian berita dari Sabah pagi ini kita kembali kepada Nazri di Angkasa Puri. Silakan Nazri.